Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam Al-Quranul Karim, Bismillahirrahmanirrahim, Ma laysa laka bihi ilm, janganlah kalian mengamalkan amalan sebelum kalian memiliki ilmunya. Jadi daripada dalil ini, ayat Al-Quran ini menjadi sebuah hukum kita dilarang untuk melakukan apa saja ibadah sebelum kita memiliki ilmu kepada ibadah tersebut. Dan yang dikatakan ilmu, baginda sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tama'santum bihima kitabullah was sunnati. Telah kutinggalkan dua perkara yang mana mustahil kalian akan sesat selagi berpegang pada dua perkara tersebut, yakni Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jadi ada dua perkara di sini. Pertama, larangan kepada kita untuk melakukan apa saja jenis ibadah sebelum kita tahu ilmu pada ibadah tersebut. Yang dikatakan ilmu adalah merujuk kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah. Al-Quran dan As-Sunnah ini diterjemahkan, diterangkan melalui kumpulan-kumpulan manusia yang Nabi SAW pernah memberi jaminan kepada mereka 3 generasi terbaik, yang merujuk kepada hadis Nabi SAW, khairun nas qarni thumma alladhi yanalunahum thumma alladhi yanalunahum. Sebaik-baik generasi, sebaik-baik manusia yang kalian ingin merujuk dalam urusan agama ataupun ingin kalian rujuk dalam memahami sunnahku, rujuklah generasi yang hidup di zamanku, yakni sahabat. Thumma alladhi yanalunahum, generasi sudah sahabat dipanggil tabi'in. Thumma alladhi yanalunahum dipanggil tabi'in. 3 generasi awal ini digelar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di sini dapat kita lihat, jangan beribadah kalau tak memiliki ilmu. Tetapi hari ini di dalam masyarakat kita ada beberapa kumpulan orang yang sudah beribadah. Kita spesifikkan kepada 2 jenis kumpulan. Satu, ulama memanggil mereka ini yang dah beribadah dipanggil gelaran abid, ahli ibadah. Tapi sebahagian ulama mengatakan abid ini mereka sudah beribadah, tapi seringkali ibadah mereka bukan berdasarkan ilmu. Mereka berdasarkan kebiasaan masyarakat, majoriti masyarakat, perkara-perkara viral. Betul tak kan? Orang hari ni post selawat tertentu, baca 100 kali. Dia tengok benda tu viral, dia pun buat. Kumpulan yang pertama ini dipanggil kumpulan abid, ahli ibadah tapi tidak memiliki ilmu. Yang kedua dipanggil alim, ahli ibadah juga, tetapi mereka sebelum beribadah, mereka mengenal pasti terlebih dahulu ibadah yang mereka lakukan. Jadi 2 kategori ini kalau dilihat di mata kasar nampaknya sama. Tetapi bila kita boleh kesan bila mereka mengeluarkan hukum. Abid, sebahagian ulama mengatakan kebiasaannya abid, bila dia melihat ada orang beribadah yang mana ibadahnya itu lain daripada dia, abid ini nanti biasanya akan mencemuh ataupun dia rasa ibadah tu tak betul. Mereka menganggap ibadah itu hanyalah apa yang dia amalkan saja, selain itu bukan. Dan seringkali mereka ini semangat untuk mengeluarkan fatwa. Betul tak kan? Tak betul ni tak betul. Sebabnya apa? Dia beribadah tanpa ilmu. Bila tanpa ilmu, dia merasakan yang betul hanya dia, selain dia salah. Sebab dia mengambil sesuatu ibadah tidak atas dasar ilmu dan cepat melenting, cepat menuduh orang. Tetapi kalau
Alim tidak. Mereka lebih tenang, mereka lebih faham tentang ilmu dan sukar untuk mereka melatah. Contoh tuan-tuan, contoh ini sudah saya bawa di kelas muslimat di tempat kita, tapi muslimin rasanya belum. Contoh, biasanya ataupun dalam mazhab Syafi'i, subuh kita akan baca doa kunut. Bila kita rukuk terakhir, kita iktidal. Ketika membaca doa kunut, posisi tangan kita angkat. Betul kan? Ada macam-macam jenis angkat lah. Kita buat satu contoh senario. Selalunya contoh ni lebih senang nak faham. Dalam kaedah memahami teori adalah dengan memberi contoh. Sebagai contoh, tuan-tuan solat subuh berjamaah. Tiba-tiba, kalau bahasa Melayunya tiba-tiba. Kalau orang hari ni dia panggil tertiba. Ada sebelah kita ni orang kampung, orang satu taman. Dia kali tu waktu subuh tu doa kunut, dia tak nak angkat tangan. Sebelah kita. Ni satu senario contoh. Rasa-rasa kita sebelah dia ni aman damai ke? Atau mula membuat penyiasatan dalam diri kita ni? Yang mana satu agak-agak tuan? Mula menyiasat dalam diri ni, tengah sembahyang ni, ini haji ni dengan siapa pula dia ngaji? Biasa ni tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, ini antara ciri-ciri abid. Mereka merasakan hanya cara dia yang betul. Cara lain dia cepat, dia agak cepat keluarkan hukum tak betul. Di situ tuan-tuan, syaitan dah masuk belum? Kena tak dalil fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun? Itu sampai ke tahiyat akhir tu. Tak sabar-sabar nak salam, nak tengok siapa muka sebelah tu. Ini kebiasaannya lah. Yang biasa buat senyum je lah. Betul tak kan? Tuan-tuan dan puan-puan, bab angkat tangan, tak angkat tangan, sapu ke muka lepas baca doa kunut, polemik ini dah wujud di zaman Imam An-Nawawi. Sampai ke Imam Nawawi untuk menyelesaikan persoalan ini, dia ziarah seluruh ulama sunnah, seluruh ulama mazhab Syafi'i yang ada di zamannya. Dia kunjung, dia tanya. Ni adab ulama. Bagaimana pendapat Syekh tentang kedudukan tangan ketika membaca doa kunut dalam mazhab Syafi'i? Dia kunjung satu persatu. Setelah dia jumpa semua ulama-ulama yang wujud, yang dia sempat jumpa di zamannya, akhirnya Imam An-Nawawi membuat satu kesimpulan. Cara membaca doa kunut dalam mazhab Syafi'i rupanya ada perselisihan di kalangan ulama mazhab Syafi'i. Dia kata ada 3 cara. Pertama, mengangkat tangan ketika membaca doa kunut. Selesai membaca doa kunut, sebelum sujud, usap tangan ke wajah. Ada dibuat tak orang tempat kita yang pertama ni? Assalamualaikum. Ada tak? Jarang. Kalau kata Piramli, jarang. Yang kedua, pendapat yang masyhur. Maksudnya ulama-ulama yang dikunjungi Imam Nawawi, majoritinya berpendapat di pendapat yang kedua ini. Apa dia? Mengangkat tangan ketika membaca doa kunut, tetapi tidak mengusap ke wajah. Langsung habis baca, langsung sujud. Ini majoriti, jumhur. Yang ni banyak diguna di tempat kita? Banyak. Yang ketiga, angkat tangan tidak, apalagi mengusap muka. Semua tiga-tiga ni masih dalam range mazhab Syafi'i? Masih. Ada saya satu kelas tu, satu masjid di Meru. Ustaz, lepas habis kuliah subuh,
Saya Ustaz, ada satu kawan saya ni solat subuh sebelah saya. Dia doa kunut angkat tangan, lepas habis baca doa kunut dia sapu ke muka baru dia sujud. Hati saya ni Ustaz, ya Allah, dia kata. Kalau bahasa orang Melayu, berbulu, tahu berbulu? Atau menyirap, dia kata. Saya nak cari dia, nak slow talk dengan dia, tak jumpa-jumpa. Lepas solat dia pergi. Syukurlah engkau datang Ustaz, dia kata. Kalau tidak aku dah keluar fatwa dah, dia kata. Lagi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, di sini perbincangan kita abid dan juga alim. Syaitan sendiri pernah berkata, ada sebahagian riwayat mengatakan, ketika syaitan diberi pilihan alternatif, sama ada nak menggoda 1000 orang ahli ibadah, abid, tapi seorang ahli ilmu, syaitan lebih pilih mana? Abid 1000 orang dibandingkan seorang ahli ilmu. Sebab orang yang punya ilmu ni sukar untuk ditembus. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di sinilah seringkalilah berdoa kepada Allah, minta ilmu yang manfaat. Kan ada doanya tu kan, supaya kita seringkali ditunjukkan oleh Allah, dibukakan oleh Allah tentang ilmu. Cuba kita lihat karakter hari ini. Ramai tak orang-orang hari ini suka hentam ibadah itu, betul? Hentam orang sana, masjid dihentam, ustaz dihentam, apa lagi? Imam, Bilal, Nazir. Yang selalu menghentam ni, muka batang hidung selalu kat masjid ke tidak ni? Selalunya tidak ni. Betul tak kan? Ini nak kata abid pun bukan. Yang ini jadi masalahnya. Akhirnya tuan-tuan, bila kita tidak memahami persoalan ini, berlakulah perselisihan faham antara umat di dalam masyarakat kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, balik-balik seringkalilah dalam kita berdoa, dalam solat kan, Ibnu Katsir meriwayatkan satu hadis daripada Abu Hurairah, ketika seseorang hamba membaca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah menjawab, ini adalah hakku. Ketika hamba membaca Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, apa kata Allah? Ini adalah hak hambaku. Apa saja yang hamba-Ku inginkan, pasti akan Ku kabulkan. Jadi tuan-tuan, sehari 17 kali minimum kita baca doa ini, tunjuk jalan yang lurus, jalan yang benar. Jadi tuan-tuan, niatkan ketika membaca ayat ini, memohon kepada Allah supaya kita diberikan ilmu yang manfaat, ilmu yang benar, supaya kita tak terjebak dalam tuduh menuduh.